Turunnya, turun sangat tu. Turun sangat tu, belakang sikit lah. You can run. Yeah. Out here. You can drive
ride a motorbike, go Zitro here. Mm-hmm. But go down. Go down there. And tomorrow. Out here, yeah. Up here, walking. Not tomorrow, walking. Oh. Down here have tomorrow. Tomorrow. Yeah. So all you turn again. No. Can we? No big. Same here. Small. Oh, small. Yeah. But we can cross. We can ride. Yeah, you can drive, but you drive good. You can drive. No. A rope. Rope. Oh, okay. Yeah. You are not good driving. You can go back and go down. Oh, okay. Yeah. But yeah, this road can go into this road again, can? Yes. Okay. Yes. Okay. Thank you. Now we are here Skywalk. Yeah. Yes, okay. Skywalk. Thank you. Oi, apa tu? Parking tepi. Makin tepi kita ambil gambar kat atas. Boleh. Ha. Tadi nampak tak tepi dinding tu ada labu sebiji? Ada. Ada perasan tak masa kita pusing? Tepi lereng tu ada labu sebiji. Okey, dah.
Macam keluar je. Yang bawah lah. Macam keluar jalan je. Betul ke ni ah? Cik tengok ni, dia luar daripada ni ke yang jalan bawah? Dia keluar jalan dia ke bukan ni? Ada menyambung kat depan ni? Tak ada tu, tak ada gambar pun. Ya, mat kerai atas. Lagi satu tering kan? Tering. Tak ada apa-apa. Jalan kampung. Kita nak jalan ni. Ini ke atas yang bawah? Oh, keluar sini. Macam bawah. Bawah eh? Bawah.
Mati pula. Ya. Okey dah. Gear 3 je. Jap. Abang jalan dulu. Ada gear ni. Lepas eh, saya lepas eh. Aha, lepas. Lepas. Ha? Okey. Okay. Lepas je. Ha, okey. Okey. Lepas je. Jap. Jangan ada gear, free kan dulu. Ada gear tu. Nanti dia tarik. Jangan start ada gear. Okey. Dah. Jangan. Tarik dulu. Lepas. Tarik dulu. Ya, satu lagi ni. Eh. Okey, jap. Okey, dah. Okey, dah. Tak masuk pun. Sebab kalau gear 3, dia nanti mati. Ah, ha, that's why. Boleh. Boleh. Boleh tu ah? Boleh. Saja tak nak hidup.